saya yakin Datuk Sri Najib tidak bersalah kerana Datuk Sri Najib telah melafazkan sumpah mubahalah dengan kalimah wallahi wabillahi watallahi. Sekiranya tertinggi UMNO, kita akur dan menjunjung titah, menjunjung kasih ke atas keputusan tersebut. Setidak-tidaknya, kita berterima kasih kerana daripada kena 12 tahun penjara, tinggal 6 tahun penjara. Daripada 210 juta denda, tinggal 50 juta denda. Itu pun geng-geng muda, belaan, Syed Saddiq Sigaraga ni nak bising. Kau tunggu nanti nasib kau, duit daripada belia yang masuk dalam akaun BSN kau tu, ataupun ASB kau tu, bila kau kena nanti, kita dah tengok. Dia mohon pengampunan diraja ke tidak? Kita tengok ketika itu, budak-budak dia ni memekak ke tak memekak bila anak muda ikon korup ni memohon pengampunan diraja pada ketika itu. Ini time Datuk Sri Najib, bolehlah kau lekeh. Sama juga dengan Tony Parker ni. Bila bos dia dulu, bos dia ni walaupun dah tukar peguam negara tu, letak peguam dia sendiri, Tommy Thomas ni, jadi peguam. Bos dia pun dah tukar daripada Tun Raos tu, tukar kepada Richard Malanjun. Pun tak berani nak berhadapan dengan kes mahkamah. Last kali dia suruh Tommy Thomas gugurkan kes dia ni. Walaupun ada 60 saksi dipanggil, 25 dipanggil, 35 belum dipanggil. Tak diteruskan, terus drop. Tapi saya nak beritahu Datuk Sri Najib, Datuk Sri Zahid turun naik mahkamah. Mereka hadap Datuk Sri Najib dari mahkamah tinggi, kalah pergi mahkamah rayuan, mahkamah rayuan kalah pergi mahkamah persekutuan. Lepas tu buat semakan kehakiman. Beliau yakin beliau berada di pihak yang benar. Dan saya sebagai orang Islam, saya yakin Datuk Sri Najib tidak bersalah kerana Datuk Sri Najib telah melafazkan sumpah mubahalah dengan kalimah wallahi wabillahi watallahi. Dia bersumpah dengan nama Allah, dia tidak pernah mengarahkan sesiapa memasukkan duit 42 juta ini yang kononnya datangnya daripada SRC International masuk ke dalam akaun beliau. Dan beliau tak tahu menahu kerana akaun tu bukan akaun yang dia jaga. Akaun itu adalah akaun amanah yang dijaga oleh Nick Faisal. Nick Faisal pun kita tahu, dia juga dibayar oleh Jolo. Kita pun tahu bahawa suami Zeti, Akta Aziz dan anak dia, syarikat dia menerima 715 juta membantu Jolo memindahkan wang dan sebagainya. Sehingga hari ini tidak didakwa Zeti Akta Aziz bekas Governor Bank Negara. Orang siapa? Orang Mahathir. Begitu juga Noor Mohamad Yaakob. Kita semua tahu siapa Noor Mohamad Yaakob ni, menteri zaman Mahathir. Siapa dia ni dalam kes yang melibatkan SRC International? Dia adalah orang yang diminta oleh Datuk Seri Najib Tun Razak untuk membuat cabinet paper, untuk memberi cadangan kepada kabinet sama ada duit kuop patut dipinjamkan kepada SRC ataupun tidak. Dan sudah pasti tuan-tuan, bila dia menerima 85 juta ringgit daripada Jolo, cadangan dia sudah pastilah supaya duit kuap diberikan pinjam kepada SRC International. Tetapi ada tak pendawaan ke atas Noor Mohamad Yaakob? Tak ada. Dan Jolo, the main culprit, orang yang menerima, mengikut DOJ, menerima 1.2 bilion US dollar. Ada pendawaan ke atas beliau? Tak ada. Ada cubaan untuk bawa dia balik zaman Mahathir? Tak ada, tuan-tuan. Hamid Badu hanya kata, bulan 12 kita bawa balik. Masuk tahun kedua 2019, bulan 12 pun tak bawa balik. 2020 tak bawa balik. Last kali dia balik, Jolo tak balik. Yang dia bawa balik, jodoh, tuan-tuan.